menggunakan perkhidmatan Maybank, Cik, ya? Aha. Okey, Cik, Saiful Haizal, tanya kepada Cik, nama Cik Saiful Haizal bin Joakil ni nama yang disenarai pendek oleh pihak atasan Maybank. Okey, dari mana kita nak maklumkan kepada Cik berkenaan lifestyle security personal accident kepada pelanggan Maybank yang terpilih pada hari ini, Cik, jelas, ya? Okey. Okey, Cik, tanya ya. Cik adalah pelanggan Maybank yang terpilih, di mana kita nak kongsikan berkenaan Lifestyle Security PA adalah satu program yang mana menyediakan papasan sehingga RM700,000 untuk pelan-pelan, di mana segala perbualan kita ni dirakamkan sepenuhnya untuk tujuan penilaian kualiti pihak Maybank lah. Maaf, Cik, sebelum saya teruskan, Cik, maaf tanya Cik bekerja sebagai apa, Cik? Saya meniaga, Kak. Oh, meniaga, seorang peniaga lah ni. Saya meniaga. Okey, Cik, macam ni ya, tanya jugalah sebagai seorang peniaga, Cik dah Cik layak untuk pihak Maybank lindungi 100% untuk semua aspek kemalangan diri yang berlaku terhadap Cik. Dan Cik akan dapat perlindungan penuhlah daripada pihak Atika Maybank sehingga RM700,000 untuk semua aspek kemalangan diri yang berlaku terhadap Cik. Okay, Cik, macam ni ya, untuk program kita, saya nak Cik fahamkan. Jikalau kurang faham, kurang jelas, boleh panggil nama saya, okay, Yana, ya? Pendekkan cerita dia. Okey, macam mana sekarang? Saya meniaga. Okey. Cik berniaga. Okey, untuk program ni, Cik dalam waktu Cik berniaga, okay, tak kisahlah Cik ada dekat mana-mana sekalipun dalam masa 24 jam, jikalau berlakunya apa-apa kemalangan terhadap Cik, okey, yang disebabkan Cik diwardkan di hospital, tak kisah hospital kerajaan ataupun hospital pakar sekalipun ataupun hospital swasta, okey, minimum diwardkan 24 jam sehari akibat kemalangan, pihak Atika Maybank sediakan kepada Cik RM280 untuk sehari. Saya pun ni insurans kan? Insurans daripada Atika Maybank, Cik. Tetapi untuk program kita berbeza, Cik. Untuk program kita program perhagaan. Sebab tu kita nak bagi pendedahan kepada saya, Cik. Saya... Ya. Pun saya tak tentu, Kak. Saya meniaga kadang-kadang banyak orang beli. Kadang-kadang tak banyak orang beli macam tu lah. Macam ya, kita faham. Macam kita pack-pack pun. Saya meniaga air ketum ni, Kak. Ha? Saya meniaga air ketum. Tengok lah kadang-kadang 10 beg, 20 beg dia orang beli satu hari. Oh, ya ke? Air ketum. Yang campuran ke yang best yang kosong-kosong, Cik? Yang campur ada, kosong-kosong ada. Kakak nak order ke air ketum? Kalau nak order air ketum, saya boleh hantar. Saya tak minum air ketum. Dekat kampung saya pun ada juga. Saya menjaga air ketum. Kadang-kadang untung, kadang-kadang rugi. Insurans ni pun kita tak tahu. Macam ni, Cik. Untuk sebab tu saya nak bagi Cik Saiful Haizal ni dengar dulu. Sebab program kita nak membantu dari segi kewangan. Kita tak sama dekat insurans dekat luar sana yang ratusan ringgit setiap bulan. Tidak, Cik. Yeah, untuk yeah, program kita, RM39.43 sahaja sebulan untuk perlindungan Cik. Jelas, saya, Cik? Saya tak boleh nak cakap, Kak. Pasal kita tak tahu keuntungan kita. Kadang-kadang ni orang order air ketum banyak. Kadang-kadang orang order sikit. Ni, Cik, duduk orang mana ni, Cik? Saya. Ha. Hai, akak telefon takkan akak tak tahu alamat apa semua, takkan tak tahu. Memanglah saya tahu, tapi tak tahulah mungkin Cik ubah tempat ke, duduk dekat tempat lain pula ke, tak duduk situ dah ke. Kita penjual air ketum, kita tak boleh bagi tahu kita punya tempat-tempat pada orang yang kita tak kenal. Kita pun ada tanggung risiko juga, apa-apa nanti orang report ke apa, mana boleh bagi tahu. Yelah, Cik, kenapa jual air ketum? Kalau jual air ketum tu, apa kalau dah... Dari... Habis dah tak ada kerja, air ketum dia menjamin hidup, kan? Kelangsungan satu hidup. Satu bungkus RM8? Ha? Satu bungkus RM8 ni? Sebungkus tengok, RM10 ke RM20 tengok. Macam mana, kadang-kadang ketum tu baik, kadang-kadang ada ketum jahat. Yelah, ada juga ketum tu yang baik, yang boleh digunakan. Ya, ya, ya. Kadang-kadang air ketum ni orang salah faham. Mana ada buat ubat, kadang-kadang sebab tu saya okey. Sebab saya tahu baik buruk dia tu macam mana kalau kita betulkan guna pernah dia. Pernah ketum? Pernah juga. Bapak saya dulu juga pernah minum air ketum juga. Tapi untuk ubat-ubat lah. Ni saya punya untuk ubat air ketum. Kadang-kadang dia orang steam dan tak dia orang lah, kan? Yang dia orang campur-campur tu, biar dia orang lah, kan? Dia orang lah. Saya penjaga. Okey lah, okey. Setakat ni, okey lah. Saya punya bisnes. Air ketum. Tak ada gangguan ke, Cik? Tak ada. Kita baik punya jaga lain. Baik punya. Lagi lah. Yelah, selalunya kan, benda-benda macam ni. Oh, yelah, ada orang kedengki, kan? Ramai penjaga-penjaga air ketum ni. Tinggal lagi air ketum untuk boleh menjaga tak macam malam ni. Kalau menjaga lagi saya kaya. Banyak tu, Pakcik. Sebungkus RM10 ikut plastik besar pakcik kecil je macam tu.
Banyak lah kaya, cik. Oh, lama. Kaya tak ada kaya. Bolehlah. Orang cakap bayar hutang, jaga air ketum. Dah kahwin. Anak berapa, cik? Anak 7. Ish, ramai. Ah, biasa air ketum minum jadi kuat. Okey, cik. Macam ni, cik. Sebab program kita berbeza. Saya nak bagi pendedahan juga dekat cik macam mana pun. Sebab anak cik ramai tu. 7 orang, cik. Ah, ini pun nak tahu. Bini saya mengandung lagi ni. Wow, nak masuk 8 orang. Ya Allah. Alhamdulillah, rezeki memang berlimpah ruah lah tu, cik. Okey, sebab tu kita dah masuk 8 lah macam tu, ya. Masuk 8. Saya ingat nak tu bini saya kalau bersalin, saya nak tu beranak lagi ni. Pasal air ketum ni, dia padu lah. Hebat. Rezeki masing-masing. Ya, rezeki lebih kepada anak ramai. Nanti kelihatan macam datang. Nanti saya boleh lah. Saya ada kerja lah. Okey, boleh. Tak ada masalah. Okey, terima kasih. Okey, sama-sama.